Baik saudara, kita teruskan dengan perkembangan berita dari Sabah bersama rakan penyampai Muhammad Syarizam Awang. Silakan Syah. Terima kasih dia di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Institut Penyelidikan Bioteknologi IPB Universiti Malaysia Sabah UMS dijangka akan mula menerima sampel untuk ujian pengesanan virus COVID-19 pada pertengahan bulan ini. Perkara itu dimaklumkan Naib Chancellor UMS Profesor Datuk Dr. Taufik Yapin Hun kepada pemberita di Kota Kinabalu. Menurut Profesor Datu Dr. Taufik, UMS mempunyai kemudahan makmal bagi menjalankan ujian tersebut sekaligus bersedia menjadi pusat pengesanan COVID-19 bagi membantu Jabatan Kesehatan Negeri Sabah. Kita sudah ada kaki tangan yang terlatih sebab kita memang ada kemudahan makmal dan peralatan yang sedia ada dan uh, tidak akan menambahkan kos pada universiti. Baru-baru ini, Pengarah IPB UMS, Dr Zarina Amin berkata, JKNS dan Makmal Kesihatan Awam Negeri Sabah bersetuju IPB UMS melakukan pengesanan COVID-19 kerana mempunyai pakar penyelidik dan kelengkapan yang cukup untuk melakukan saringan. Sepasukan penyelidik IPB juga telah mengadakan latihan dalaman ujian saringan COVID-19 pada 27 Mac lalu bagi tujuan tersebut. Lebih 700 anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM di negeri ini terlibat membantu operasi penguatkuasaan perintah kawalan pergerakan PKP fasa 2 yang berkuat kuasa hingga 14 April ini. Ia turut melibatkan anggota Tentera Laut Diraja Malaysia seramai 45 anggota, Tentera Udara Diraja Malaysia 30 dan sebahagian besar daripadanya anggota Tentera Darat. Panglima 5 Division, Lieutenant General Datuk Muhammad Khir Abdullah berkata, anggota tentera darat ATM terlibat dalam operasi sekatan jalan raya dan rondaan bersama polis di Raja Malaysia PDRM. Kita memberi bantuan sepenuhnya kepada pasukan polis di Raja Malaysia. Untuk di negeri Sabah ini, di seluruh negeri Sabah, kita ada setakat hari ini 40 sekatan jalan raya, dan uh, 17 rondaan bersama PDRM. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, PPNS, Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan persaraan wajib beliau selepas berkhidmat selama 41 tahun. Beliau akan digantikan oleh Panglima 5 Brigade, Kem Paradise, Kota Belut, Meja General Datuk Hafizuddin Jantan. Manjikan khususnya yang bukan dalam perkhidmatan penting diingatkan agar mematuhi arahan perintah kawalan pergerakan PKP yang dikuatkuasakan hingga 14 April. Ini termasuk tidak memaksa pekerja untuk bertugas sepanjang PKP. Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Sabah, Wan Zulkifli Wan Setapa berkata, majikan yang gagal mematuhi arahan berkenaan boleh didakwah di mahkamah. Sehubungan itu, pekerja dalam sektor bukan perkhidmatan penting disarankan menghubungi JTK Sabah sekiranya berhadapan situasi seumpama. Jabatan Tenaga Kerja lebih uh, ke arah uh, orang kata development dan juga diplomatic approach. Kalau boleh seboleh-bolehnya kami tidak akan membuat satu tindakan penguakasaan kepada mereka, tapi lebih kepada memberi nasihat supaya mematuhi dan sehingga kini alhamdulillah majikan-majikan di negeri Sabah mematuhi dan mendengar nasihat. Wan Suriqfli ditemui RTM selepas membuat pemantauan. Premis di premis diputatan yang turut melibatkan Jabatan Keselamatan dan Kesehatan Pekerjaan JKKP Sabah. Setakat ini, JTK Sabah hanya menerima satu aduan mengenai majikan bukan dalam perkhidmatan penting yang menjalankan operasi dalam tempoh PKP sekaligus menunjukkan pematuhan dalam kalangan majikan adalah baik. Inisiatif kerajaan memberi diskaun bil elektrik selama 6 bulan berkuat kuasa April hingga September ini dilihat mampu meringankan beban ekonomi pengguna yang terkesan sepanjang pelaksanaan perintah kawalan pergerakan yang bertepatan dengan situasi ketika ini yang memerlukan rakyat lebih banyak duduk di rumah menyebabkan peningkatan penggunaan elektrik berbanding kebiasaannya. Orang awam yang ditemui kru berita RTM di sekitar Kota Kinabalu mengakui pemberian diskaun itu dapat mengurangkan beban rakyat terutamanya golongan tidak berkemampuan. Dapat mengurangkan beban kepada rakyat terutamanya kalau penggunaan dia sangat besar contohnya macam saya, penggunaan sebulan dalam keluarga kami dianggarkan 400. Biarpun tak seberapa pengurangan itu tapi dia membantu masa sekarang lah terutamanya COVID-19 ini. Jika ada pengurangan apa saja, bukan saja daripada segi elektrik, semua barangan, jika ada pengurangan tu, itu adalah satu uh, yang baiklah daripada segi masyarakat lebih-lebih lagi yang kurang kemampuan. Waktu yang sekarang ni kan kita dalam keadaan yang dikawal pergerakan kan, jadi uh, memang banyak menggunakan elektrik lah. Jadi memang membantu juga lah bagi kami lah untuk para yang bekerja yang terpaksa mengambil cuti itu bila kita berada di rumah memang bil-bil tu sentiasa macam kipas, oven, semua semua pun kita on. Untuk apa yang pengurangan diskaun letrek memang amat bertepatan. Pemberian diskaun 30% oleh kerajaan negeri melibatkan 512.000 pengguna domestik. Sementara itu, 101,000 pengguna komersial daripada sektor yang lain dan pengguna industri pula akan menikmati diskaun sebanyak 2% selama 6 bulan. Pengguna komersial melibatkan enam sektor pelancongan pula akan menikmati diskaun sebanyak 15% daripada kerajaan persekutuan. Baik saudara sekian berita wilayah dari Sabah Petang ini, selaras dengan perintah kawalan pergerakan duduk di rumah jangan keluar. Kembali bersama Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Dia silakan. Baik, terima kasih Syah. Langsung dari Sabah.